Cepat, hai teman-teman, si. Alamak, dah cungak-cungak lah teman-teman. Apalah nasib dua orang ni. Seorang semalam dah kena lanyak. Yang baju hitam tu hari ni serah diri. Siapa yang first time datang ni? Siapa yang first time? Kita sedondon ni hari ni. Haa lah, sama lah. Dah ambil dengan coach. Sama lah. Kenapa ni? Sedondon ni. Sama lah. Sama. Janji. Assalamualaikum. Selamat datang. Oh, serah diri Serah diri. Ada yang memaksa ke ataupun rela hati? Rela hati Okey. Tak menyesal lah datang Masih lagi menghadirkan diri Cik pasal. Bagus, bagus. Okey, seperti biasalah 30 minit pertama kita lari dulu, slow jog. Okey. So lepas ni kita start circuit training. Ni dia tempat ni. Ada marker-marker semua ni. InsyaAllah semua okey kot. Bentuk orang lah. Kepala, tangan, kiri kanan. Kaki dah hilang. Okay, kita cooling down, stretching sikit. Semalam pun dah all out. So hari ni kita loosekan muscle-muscle sikit. Baru kita start training. Next, ready. Sama mak. Kenapa dah? Apa jadi ni? Apa jadi ni? Apa jadi ni? Tiang nak jatuh. Okey ke Kak Ijah? Hari kedua menyerah diri. Okey. Tak larat lagi Minta ampun Mak Didi. Kenapa Mak Didi? Macam sedih je. Merenung nasib. Tak ada suara. Manjanya.
kita tengok berapa burn calories, berapa kalori burn 1129. Total workout kita 2 jam 2 minit. So kita punya maximum heart rate kita 139 hari ni. Okey, selesai sesi 6 hari ni. Momentum agak okey, bagus. Fitness pun makin meningkat. Tapi itulah, semalam pun kita punya latihan pun agak ekstrim. Jadi hari ni kita like saja. Syabas pada semua, tahniah. InsyaAllah kita akan jumpa lagi minggu depan untuk sesi 7 dan 8, minggu terakhir Melaka Fit musim 16. InsyaAllah semua akan berjaya. Bye. Bergucap. Dari jauh tuan-puan datang. Pengetua ajak lah, pengetua apa nak ucap? Selamat Hari Kemerdekaan ke-63 daripada